سعيداً، عش بفخر في الحياه، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيداً، كن فريداً، عش بفخر في الحياه، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه، حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعاً أنت والعطر الرداء، حرر ولا تحيا هباء، يا ربيعاً أنت والعطر الرداء، خذ قراراً وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلا، خذ قراراً وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلا، ليس كل الناس أهل للعلا كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه بالتحدي لا سواه ذلك الدهر الذي ترضى به هل يراك الكون من صنعه ذلك الدهر الذي ترضى به هل يراك الكون من صنعه؟ وادع الأحلام يا فارسنا كن بهذا العصر من أعلامه وادع الأحلام يا فارسنا كن بهذا العصر من أعلامه كن بهذا العصر من أعلامه كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه بالتحدي لا سواه إنما المشتاق للمجد التليف لن تراه مستكينا كالعبيد إنما المشتاق للمجد التليد، لن تراه مستكيناً كالعبيد، إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد، إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد، يمتطي العزة بعزم من حديد، كن سعيداً، فريدا عش بفخر في <applause> الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما rezki fahma Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amala mutaqabbala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah di masjid uh, masjid Kampung Sekilau? Okey, apa khabar semuanya? Saya harap sihat ya. Yeah, ha minta maaf lah tak ingat masjid mana okey itu Allah so uh, kita ni masjid kampung segilap yes masjid kampung segilap kitabnya betul saya buka hari ni okey betul alhamdulillah so macam mana muslimah sudah bersedia untuk perbincangan kita yang seterusnya di dalam uh, topik kita yang masih lagi sama okey kita masih lagi pada uh, point kita yang minggu lepas saya kira kita dah berada di minggu yang ketiga pada subtopik yang sama. Uh, iaitu tentang korelasi antara ampunan Allah dan perintahnya. Uh, kalau kita lihat pada uh, slide Ustazah, kita letak kaitan ya dan kita bincangkan hari ini pada bahagian yang ketiga lah part 3 sebab kita dah berada minggu yang ketiga masih lagi bincang perkara yang sama okay, iaitu kaitan antara perintah Allah dan ampunannya. Uh, hari ini kita akan masuk pada halaman yang ke-77. Cuma itulah saya tak pasti. Di sana okey muslimah yang memiliki kitab cetakan yang baru halaman yang ke berapa? Sebab saya tahu uh, ada banyak hadis yang saya akan skip. Ya, daripada perbincangan kita yang minggu lepas, uh, minggu lepas kita bincang tentang hadis uh, seksa kubur. Ya, yeah. jadi hari ini saya akan skip kalau lihat pada halaman muka surat halaman saya iaitu saya akan skip sebanyak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 muka surat yang saya uh, skip lah sebab tu dia agak jauh daripada halaman 68 kita akan terus masuk kepada halaman 77 sebab kalau kita rujuk ya muslimah dalam semua halaman ini dia sebenarnya adalah contoh-contoh yang dibawakan oleh Imam Ibnul Al Qayyim Al-Jauziyah untuk menguatkan statement beliau bahawa Setiap apa yang kita buat ya di atas muka bumi ini Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada kita dengan balasan. Ya, jadi sepanjang uh, pembelajaran kita ataupun terpanggil kita perbincangan kita untuk topik ini, yakni kaitan antara perintah Allah dan ampunan Allah ya di situ ada dua perkara yang perlu kita fahami. Ya, dua perkara ini ialah kita lihat begini. Pertama, Sepanjang topik ini dibincangkan, kita dapati bahawa Imam Ibnul Al Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya ingin menekankan pertama ialah orang yang melaksanakan perintah Allah dia akan mendapat keampunan Allah. Sebab itu tajuk yang diletakkan di sini kita panggil sebagai korelasi ataupun kaitan antara perintah Allah dan ampunan Allah. Kita tidak menafikan di sini muslimah apa-apa perbuatan baik yang kita lakukan sesuai dengan tuntutan syariat ya setiap perbuatan baik yang kita lakukan sebagaimana yang Allah perintahkan sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam hadis hadis baginda maka di situ Allah Subhanahu wa taala akan membalas kita ya dengan balasan yang baik antaranya ialah Allah berikan keampunannya kepada kita sebab itu kita letak tajuk di sini kaitan antara perintah Allah dan keampunan. Namun dalam masa yang sama muslimah, kita juga tidak menafikan ada satu sudut yang lain yang tidak boleh kita ketepikan iaitu okay, pada poin kita yang kedua melanggar perintah Allah. Maksudnya keengganan kita melaksanakan perintah-perintah yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah tetapkan untuk kita dan apa-apa sahaja perintah yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan kepada kita kan berkenaan dengan akhlak yang baik kan menjaga lidah contohnya uh, melaksanakan apa yang kita perintahkan ya sebagaimana hadis-hadis yang telah kita bentangkan pada sesi-sesi sesi yang lepas kita dapati melanggar perintah Allah itu tadi, kita akan mendapatkan kemurkaan Allah. Jadi, poin yang kedua, tak boleh kita tinggalkan. Sebab itu, Muslimah, di dalam subtopik kita yang I ini, iaitu kaitan antara perintah dan ampunan Allah ya di situ, ia membincangkan tentang hadis-hadis Nabi SAW yang menunjukkan kepada kita Setiap perbuatan yang kita lakukan semasa hayat kita ada balasannya yang telah Allah Subhanahu Wa Taala siapkan. Tidak kira sama ada ia adalah perbuatan yang baik ataupun ia adalah perbuatan yang tidak baik. Dan kebanyakan yang kita bincangkan di dalam topik inilah berkenaan dengan perbuatan-perbuatan yang tidak baik untuk memberi peringatan kepada diri kita setiap perkara yang tidak baik yang telah kita lakukan. Kita ada satu tanggungjawab, kita ada satu kewajipan untuk bertaubat kepada Allah. Agar kita tidak terus-terusan berada dalam keadaan melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak mendapatkan keredaan Allah. Sebab itu muslimah, di dalam hadis yang ingin saya bentangkan ini yang terdapat jika ikut ya kepada muka surat saya di sini, halaman yang ke-77. Cuma boleh sila ya cari hadis ini di uh, kitab masing-masing saya mohon cuba cari hadis ini kemudian bantu rakan-rakan yang lain jika sudah jumpa letakkan di ruangan komen halaman yang ke berapa jika sama halamannya dengan saya alhamdulillah senang lega saya sebab tak menyusahkan orang lain lah, ya nak mencari uh, uh, halaman yang ke berapa saya kira mungkin halaman yang ke-72 ya di situ ya tapi cuba cari iya kumbu muhaqaratiz dzunub hadis ini sebab saya ada tandakan nombor 72 ini berdasarkan pengajian saya yang lepaslah di Masjid Darul Hufran mungkin itu adalah muka suratnya yang betul berdasarkan kepada cetakan yang berbeza yang telah saya sendiri letakkan dalam kitab saya untuk saya punya reference lah jika saya mengajar di tempat lain cuma saya tidak pasti adakah itu memang tu nombor 72 ini adalah memang nombor yang yang betul berkenaan dengan halaman muka surat uh, berkenaan dengan halaman ataupun muka surat uh, yang lain ataupun tidak dan saya amat berharap ya muslimah-muslimah yang ikuti pengajian kita pada petang ini jika halamannya berbeza daripada halaman uh, Kitab ustazah dapat dicatatkan di situ Yes, sila. Okay. Yes. Salam sejahtera dalam page 72. Yes. Masya Allah. Jadi betul lah apa yang telah saya catatkan di situ. Ya yeah, mungkin masa saya mengajar di Masjid Darul Kufran, uh, saya dah letakkan, saya kata ini nombor apa ni sebab saya letak nombor 72 di dalam kitab ni kan saya kata nombor 72 ni nombor apa je nombor bukan nombor ekor ya apa siapa nombor 72 ni saya letak di sini nombor apa mungkin halaman yang lain kan Alhamdulillah tepatlah ya sebagaimana Fitri, uh, Su, Aisyah, Roslinda kan uh, Nurza juga meletakkan di situ berkenaan dengan halaman yang yang selainnya lah daripada apa yang ada di kitab saya. Okey tapi sebagaimana biasanya jika halamannya sama 77 jika halamannya berbeza pergi kepada halaman yang ke 72. Okey baik muslimah, tidak membuang masa. Kita akan terus pergi kepada hadis kita yang pertama pada hari ini. Yang saya letakkan dengan satu tajuk iaitu kita sebagai seorang muslimah setelah kita mengetahui bahawa setiap perbuatan kita sekecil apapun sebesar apapun Kedua-dua perbuatan kecil dan besar itu ia akan mendapat balasan daripada Allah. Ya? Perbuatan kecil kita yang baik Allah akan berikan balasan yang baik. Perbuatan kecil kita yang buruk Allah juga akan berikan balasan yang buruk. Tidak ada sesiapa yang terkecuali dalam hal itu melainkan mereka yang bertaubat kepada Allah. Atas dasar tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini, Nabi mengingatkan kepada kita. Iaitu, apa kata Nabi? Iyakum wa muhaqqaratiz dzunub. Ya iyakum wa muhaqqaratiz dzunub. Berhati-hatilah kalian uh, ataupun sebenarnya lebih tepat berhati-hatilah ya. Kenapa saya terjemah begitu ya? Janganlah kalian uh, okeylah tak apalah kadang-kadang <laughs> terjemah ni semalam fikir lain hari ni hari ni tu fikir lain pula ya tapi yang bagi saya tepat iya tu ya, maksudnya berhati-hati sebagaimana dalam kitab kita okey berhati-hatilah ataupun bolehlah janganlah kalian meremehkan dosa-dosa kecil wa muhaqqaratiz dzunub ni maksudnya lah dosa-dosa kecil kenapa nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita dengan hal yang sedemikian nabi kata begini fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhlik nahu. Kerana hal itu, iaitu dosa-dosa kecil itu tadi kan, ia dapat terkumpul pada diri seseorang hingga membinasakannya. Dosa-dosa kecil yang kita lakukan, lalu kita biarkan ia berada dalam diri kita. Maka dosa-dosa tersebut ia akan membinasakan diri kita. Betul juga, pepatah bahasa Melayu mengatakan, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Betul tak? Uh, tapi kalau perkara yang memberuntungkan, uh, perkara yang memberikan kita panggil sebagai uh, keuntungan pada diri kita, tak jadi masalah muslimah. Tetapi kalau ia membinasakan, problemnya besar. Uh, kan? Problemnya besar. Sebab ia memberikan masalah pada diri kita kerana ia membinasakan. Dan dalam hal ini, Nabi SAW ada mengingatkan juga kepada isteri baginda Aisyah radhiyallahu anha. Nabi berkata begini kepada Aisyah. Ya Aisyah, wahai Aisyah, Iyaki wa muhaqqaratil a'mal. Atau dalam uh, dalam uh, sanad yang lain riwayat yang lain Nabi kata apa? Iyaki wa muhaqqaratil dhunub. Nabi pesan kepada Aisyah radhiyallahu anha. Wahai Aisyah, berhati-hatilah engkau dengan dosa-dosa kecil. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada Aisyah radhiyallahu anha. Nabi kata gini kepada Aisyah, "Fa inna laha minallahi taliban." Fa inna minallahi taliban. Kerana dosa-dosa kecil itu Allah akan tuntut. Maksudnya kita akan minta dipertanggungjawabkan di atas dosa-dosa kecil yang kita lakukan. Sebab itu Nabi pesan kepada Aisyah radhiyallahu anha agar berhati-hati. Jangan kita pandang kecil pada dosa yang namanya kecil. Sebab kadang-kadang kita ni terlupa muslimah. Kita cuma lihat yang besar sahaja kan. Yang kecil ni kita buat-buat tak nampak aja. Itu masalah kita. Jadi sebab itu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada kita, ya, yeah, dosa kecil ini walaupun ia kecil jangan kita buat. Jangan kita suka-suka hati plan nak buat walaupun ia kecil. Kan? Macam syirik kecil. Kita kata, salah syirik kecil. Syirik kecil tu tak keluarkan kita daripada akidah. Kita tetap Islam apa, cuma jadi perantaraan saja. Tapi bolehkah kita buat syirik kecil? Tak boleh. Kerana apa tak boleh? Kerana ia boleh menghantarkan kita kepada syirik yang lebih besar. Sama juga dengan dosa yang kecil. Bila kita dah terlampau selesa dengan dosa-dosa yang kecil, kita tak ada hal lah orang kata no hal lah buat benda yang besar macam tu sebab kita dah terdidik ya daripada yang kecil yang bila kita nak berpindah kepada yang besar kita rasa tidak ada apa-apa dalam kitab kita ada sedikit penerangan yang diberikan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tentang apa cuba rujuk muslimah di situ di perenggan yang berikutnya uh, disebutkan kepada kita bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudiannya membuat perumpamaan. Di okay, dalam hadis ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada buat satu perumpamaan yang mana Nabi kata apa tentang hal dosa-dosa kecil ini kenapa kita perlu jauhi. Jadi Nabi kata begini, seperti halnya satu kaum yang singgah di tanah lapang. Ketika tukang masaknya datang untuk memasak makanan, setiap mereka pergi lalu kembali lagi dengan membawa ranting hingga kumpullah tumpukan kayu. Mereka pun menyalakan api sehingga api itu dapat mematangkan ataupun memasakkan apa sahaja yang dilemparkan ke dalamnya ataupun menghanguskan dan menghancurkan apa sahaja yang dilemparkan ke dalamnya. Jadi Nabi berikan kepada kita dengan satu perumpamaan seperti kayu pembakar. Kita ni Muslimah, saya nak bagi contohlah begini. Sebagaimana contoh yang Nabi berikan kita masuk dalam hutan. Mungkin kita kata empat, lima, enam orang, kan? Kita ambil enam orang lah. Kita ambil enam orang. Kemudian kita kata, eh nak malam ni. Kita kena cari kayu. Tak kira lah kayu tu saiz dia macam mana. Takkan semua orang nak pergi ambil kayu yang besar. Siapa nak pergi angkat kayu besar? Maka setiap daripada diri kita akan cari kayu yang kecil. Kerana apa? Kita tahu. Bila sudah terkumpulnya kayu yang kecil itu, ia boleh menghasilkan api. Sebab kayunya banyak. Jadi kita enam orang ni muslimah. Dua orang, dua orang, dua orang. Ada tiga kumpulan. Setiap kumpulan ada satu orang, ada dua orang tadi kan? Okey. Masing-masing cari kayu. Setiap seorang daripada enam orang itu tadi dapat kumpulkan ranting. Kayu kecil kita kata. Yang tak sebesar mana. Sebab kita tahu nak bawa kayu yang besar pun tak semua orang kuat untuk bawa dia. Tapi kurang-kurang kita kata, at least kalau saya dapat kayu yang kecil, nanti kan kalau kita kumpul-kumpul, boleh juga. Ia membantu untuk menghasilkan api. Dosa kecil ia begitu. Ia kita kumpul dalam diri kita. Yang kita tahu Dosa ni dia bukan perkara yang boleh kita buat main-main. Saya pernah kongsikan tentang satu hadis. Yang Nabi kata apa? Seorang hamba, mafhumnya ya muslimah, seorang hamba <coughs> bila dia buat satu dosa, ada titik hitam dalam hatinya. Satu dot titik hitam dalam hati dia. Dia terusan buat dosa yang lain, buat dosa yang lain, buat dosa yang lain. Akhirnya, satu titik hitam yang ada dalam hatinya menghitamkan keseluruhan hatinya. Begitulah dosa. Dia mula-mula kecil, kemudian kita kumpulkan dalam diri kita, dan kita rasa tak ada apalah, tak load pun dosa kecil je ni Alah bukannya aku berzina apa ah, kan? Bukan aku berzina ke apa yang boleh kena hukum Kena laknat ke apa kan Tak ada apa Kita biarkan dalam diri kita Yang akhirnya kita buat, kita buat dan ia berkumpul Itulah Menyumbang kepada kebinasaan Jadi sebab itu tidak hairan Kenapa Nabi SAW memperingatkan kepada kita jangan dekat dengan dosa kecil. Hati-hati. Bila kita terbuat ataupun bila kita dah buat, maka kita ni ada tanggungjawab untuk buang. Untuk taubat kepada Allah. Boleh kita tunda taubat kita? Jangan tunda. Itu soalan dari saya. Tanya. Bolehkah kita tunda taubat kita? Tidak. Dengan alasan Allah tu maha pengasih, Allah tu maha penyayang, Allah tu maha penerima taubat Kita dah pernah bincangkan tentang hal itu dengan panjang lebar muslimah Kenapa kita tidak boleh menggunakan statement-statement yang sedemikian Sehingga kita menjadi seorang muslimah yang menunda taubat kita Akhirnya kita mati dalam keadaan yang tidak sempat bertaubat kepada Allah Kerana apa harapan-harapan yang kita letakkan pada diri kita kerana Allah itu nanti esok-esok bolehlah Allah kan maha pengampun esok-esok Allah bukan dia tak tahu aku gini Allah kita cakap begitu akhirnya kita tidak taubat akhirnya kita mati dalam keadaan yang sedemikian sama juga dengan dosa kecil ini bila kita biarkan ia menjadi satu alasan dalam diri kita untuk kita tidak mahu berubah ke arah yang lebih baik kita biarkan, biarkan, biarkan akhirnya dah lah tak apalah biasa, oh biasa dosa ni biasa kita buat, oh biasa Haa ah, ini macam benda yang tak ada apa-apa Tapi kalau kita jadi seseorang yang bila buat dosa ya Allah rasa takutnya kepada Allah Umpama ada se seorang <coughs> sahabat Nabi dan tak saya sahabat Nabi ataupun di kalangan para salafus soleh yang mana dia sebutkan begini orang yang dia betul-betul beriman kepada Allah. Bila dia buat dosa, dia umpama ada gunung yang besar akan menimpa dia. Tapi kalau orang yang tak kisah tentang dosa ni muslimah, dia umpama lalat yang hinggap di atas hidung kita. Dia hinggap, kita tepis, dia pergi, kita biarkan begitu sahaja. Dia hinggap lagi, kita tepis dah macam gitu. Kita tak ada rasa apa-apa. Beza dengan orang yang betul-betul takut dengan dosa tu tadi. Dia akan segera bertaubat kepada Allah dan tinggalkan. Walaupun itu adalah perkara yang kita kata kecil je Ustazah tak lut. macam nampak cicak kecil kan. kecil itu pun takut. Uh, hai dululah ya ingat kita ada cicak dekat dekat dalam bilik. Tapi tak kita kita, kita kita lama lah. Macam nampak cicak kecil kan orang lain takut kita takut macam apa masa tu eh. Okay so kita lihat begini. Dalam hadis yang lainnya Muslimah. Kalau untuk uh, muka surat-surat muka surat yang ke-78. Ada satu perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada kita. Tentang apa ada duri yang namanya As'dan. Okey, Syalki Sa'dan. Yang mana uh, tugasnya ialah untuk menyambar orang-orang yang berjalan di atas titian sirat. Kita lihat dalam kitab kita, usaha tidak nyatakan hadisnya sebab panjang sangat hadisnya. Ya, jadi kita baca dalam kitab ini, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hal itu? Tentang duri ini. Apa yang dia buat di sini muslimah? Nabi kata begini. Okey, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Nabi kata yudrabul jisru ala jahannam dibentangkan jambatan di atas neraka jahannam Ya di atas neraka jahannam itu dibentangkan dengan satu titian satu jambatan fa akunu awwalam yujizu sedangkan akulah orang pertama yang akan melewatinya Nabi beritahu kita ni titian itu yang pertama akan melewatinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam Doa para rasul saat itu adalah Ya Allah selamatkanlah, selamatkanlah. Ya. Para nabi, para rasul yang melewati titian sirat itu mereka akan berdoa kepada Allah untuk selamatkan. Di sana terdapat kait seperti duri pohon as-sa'dan yang menyambar manusia sesuai dengan amal perbuatannya. Jadi duri ini masa kita nak lalu titian sirat tu kan <laughs> titian sirat tu kita nak lalu tu ha, ambil lah apa-apa props kat sini ya. okay. kita kita katalah bawah ni api kat dalam ni ada api okay. ada api, kita lalu kat atas ni sesiapa so, saja dia boleh masuk dalam api tu Je. tetapi dalam kes ini dalam hadis ini nabi kata apa ada duri kalau kita baca di sini wa bihi kalalibu mithlu shauki sa'dan di situ ada duri yang menyambar manusia so kita lalu kita lalu dekat atas ni kan ada satu duri ni anggaplah jari saya ni macam duri dia kait orang yang lalu untuk jatuhkan dia masuk ke dalam api neraka. Yang menyambar manusia namun sambaran itu dia sesuai dengan amalan kita. Ha, memang dah jatuh dah. Okay. Sesuai dengan amalan kita. Jadi amalan kita ni bagaimana Muslimah? Itu persoalan yang perlu kita fikirkan. Kalau baik amalan kita, mudah kita akan lalui titian tersebut tapi kalau amalan kita tidak baik duri tersebut akan menyambar kita yang akhirnya dia akan buat kita masuk jatuh ke dalam neraka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dalam hadis ini nabi ingatkan kepada kita nabi kata begini muslimah takhtafun nasa bi a'malihim faminuhul faminuhumul mubaku bi amali wa mukhardalu thumma yanju nabi kata ada yang binasa oleh amalnya ya ada yang binasa oleh amalnya dan ada yang tubuhnya terhiris-hiris dan terlempar duri itu akan kait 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 yalah kita bayangkan kalau kita jalan kat tempat yang ada duri kan terkena badan kita tapi Ni duri tak tahu duri macam mana ya Tapi cuma dikatakan dia mengait Bayangkan benda yang mengait Dia mesti ada ketajaman Yang boleh menyebabkan sesuatu itu terkait Kita bayangkan kalau kulit kita Terkait dengan duri Kita lalu dekat satu pokok Tiba-tiba serak Kena badan kita Jadi Nabi kata apa? Ada yang terhiris-hiris badannya Kerana apa? Sambaran duri itu tadi Lalu dia pun terlempar tetapi kemudian selamat. Jika Allah telah mengadili para hambanya kemudian ingin mengeluarkan dari neraka siapa saja yang dirahmatinya dari orang-orang yang dahulu bersaksi bahawa tidak ada yang berhak diibadahi, diibadahi selain Allah maka dia pun memerintahkan para malaikat untuk mengeluarkan mereka Para malaikat, para malaikat tersebut mengenali mereka dari tanda bekas sujud sebagaimana Allah mengharamkan neraka untuk memakan tanda bekas sujud anak Adam. Para malaikat mengeluarkan mereka dalam kondisi yang hangus terbakar. Selanjutnya mereka disiram dengan sejenis air yang disebut sebagai air kehidupan yakni ma'ul hayat. Air kehidupan ini akan menyebabkan Badan hamba Allah yang terbakar oleh api neraka Ia tumbuh seperti tumbuhnya biji di tepian, di tepian saluran air Maknanya ia tumbuh dengan baik, tumbuh dengan cantik Apabila sudah dibasuh dengan maul hayat itu tadi Baik, begini Muslimah Intipati daripada hadis ini yang boleh kita ambil Ya daripada perbincangan hadis yang panjang itu. Pertama, kena ingat kita ada amalan kita. Yang perlu kita jaga, yang saya dah jelaskan pada minggu lepas yang kita akan bawa sepanjang kehidupan kita ini masuk ke alam barzah, mas pergilah terus ke alam akhirat. Amalan kita akan bersama dengan kita. Sebab itu ketika seseorang dia melalui titian itu tadi ia berdasarkan kepada amalan masing-masing keselamatan kita berdasarkan kepada amalan kita itu Cuba muslimah saya minta rujuk pada surah at-tahrim ayat yang ke-8 Dalam surah at-tahrim ayat yang ke-8 Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana keadaan kita yang melalui titian sirat itu kita akan lihat teman-teman kita kawan-kawan kita lalu titian itu semua kita akan nampak saya akan lihat orang lain orang lain akan lihat saya bagaimana keadaan saya ketika saya melalui titian tersebut dan Allah kata apa pada waktu itu orang munafik. Ya. Mereka ini cahayanya hilang. Sebab begini muslimah. Ketika kita lalui titian sirat itu, Allah sudah ceritakan di dalam Al-Quran. Kita akan bawa cahaya masing-masing. Setiap daripada diri kita ada cahaya, kita tak bawa torchlight. Ya? Kita tak bawa torchlight. Tapi cahaya kita apa pada masa itu? Amalan kita. Besarnya cahaya kita ia bergantung kepada amalan kita. Jika amalan kita kecil, cahaya itu juga akan kecil. Cahaya tersebut ia membantu kita untuk melalui titian ini. Jadi kita ada dua dalil di sini. Satu, duri yang menyambar berdasarkan kepada amalan kita. Dua, cahaya yang ada pada diri kita di tempat yang sama berdasarkan kepada amalan kita. Jadi boleh tak kita meremehkan tentang amalan baik? Kita tak boleh remehkan amalan baik kita. Sebab itulah cahaya yang akan kita bawa ketika kita lalui titian ini. Yang mana pada masa itu kita akan lihat cahaya orang munafik dia terpadam saat mereka melalui titian tersebut. Dan orang yang beriman menyaksikan apa yang berlaku ke atas orang munafik itu tadi. Apa mereka doa? Mereka doa kepada Allah, Rabbana ajmim lana nurana. Rabbana ajmim lana nurana wa gufir lana innaka ala, innaka ala kulli syai'in qadir. Mereka doa kepada Allah, Ya Allah, sempurnakanlah bagi kami cahaya kami dan ampunilah kami. Itu doa orang yang beriman ketika mereka melihat cahaya golongan munafik terpadam ketika melalui kikian sirat itu. Jika kita merujuk dalam surah Al-Hadid pada ayat yang ke-12 muslimah, sila buka Al-Quran masing-masing. Tadi doanya, Rabbana Atsmim Lana Nurana ada pada surah Al-Tahrim ayat yang ke-8. Ya? Kemudian sila rujuk dalam surah Al-Hadid ayat yang ke-12 di situ kita dapati ada penerangan yang begitu panjang lebar yang Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan kepada kita tentang cahaya tersebut. Jika kita rujuk dalam kitab tafsir Imam Ibn Kathir, beliau menjelaskan kepada kita begini. Orang mukmin diberi cahaya pada hari kiamat berdasarkan amal baik dia. Ya. Dalam surah Al-Hadid dijelaskan kepada kita yauma taral mu'minina wal mu'minat yaitu pada hari ketika kamu melihat orang mukmin tidak kira sama ada yang lelaki mahupun yang wanita kenapa yas'a nuruhum baina aidihim mereka uh, sedang cahaya mereka bersinar di hadapan dan di sebelah kanan mereka baina aidihim wa bi aimanihim busyrakumul yawma jannat busyrakumul yawma jannat tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha dan itu dikata, cahaya Allah kata sedang cahaya mereka bersinar di hadapan dan di sebelah kanan mereka dikatakan kepada mereka pada hari itu ada berita gembira untukmu ada berita gembira untukmu yang mana syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai yang kamu kekal di dalamnya dalam penerangan ini Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu pendapat ini diambil ya oleh Imam Ibn Kathir dalam kitabnya yang mana dia mengambil memetik pendapat Abdullah Ibn Mas'ud beliau kata begini semua orang pada waktu itu mereka akan diberikan cahaya berdasarkan amalan mereka masing-masing ada mereka yang berjalan di atas titian ini ya cahayanya seperti gunung ada yang cahayanya seperti pohon korma ada yang cahayanya seperti orang yang sedang berdiri iaitu ikut saiz badan dia. Okay. Ada juga orang yang cahayanya paling kecil. Yang mana cahaya itu berada di ibu jarinya. Tadi kita dah bincangkan Muslimah. Amalan kita, cahaya itu dia akan ikut amalan kita. Bayangkan jika cahaya kita hanya berada di ibu jari kaki kita sahaja itu paling kecil. Namun, yang paling kecil itu pun, ya, Abdullah ibn Mas'ud beliau menjelaskan ia berkelap-kelip. Sekejap menyala, sekejap hilang nyalaan cahaya itu. Akhirnya, cahaya itu mati. Begitulah keadaan-keadaan kita nanti ketika kita melalui titian sirat itu gelap. Justru tugas kita sekarang ini apa muslimah? Jaga cahaya kita baik-baik. Ia perlu bermula daripada hari ini. Daripada sekarang ini. Mungkin kita dah mula daripada dulu lagi yang mana kita tak pernah tahu. Alhamdulillah. Tapi mungkin hari ini baru kita ketahui kita ada cahaya kita. Kita ada amalan kita. Itulah yang menjadi cahaya yang akan membantu kita bukan hanya di alam barzah sebagaimana yang telah kita bincangkan pada minggu lepas. Tetapi kita akan bawa ia, ia akan bantu kita sesuai dengan kadar amalan kita. Maka sebab itu penting tak kita beramal soleh ia amat-amat penting. Tidak ada yang boleh menafikan tentang amal soleh kita, iaitu tentang kepentingan amal soleh kita. Setiap daripada diri kita ada tanggungjawab untuk meninggalkan dosa kecil tadi sebagaimana hadis kita yang pertama kita dah bentangkan. Betul tak? Kerana apa? Pada hadis yang ini, pada hadis yang kedua, ia menguatkan perbincangan kita pada hadis yang pertama. Sebab kalau kita biarkan diri kita dengan dosa-dosa kecil bermakna kita menghilangkan cahaya yang ada dalam diri kita. Yang akan kita bawa nanti adalah cahaya yang malap. Yang kita pun tidak pasti adakah ia akan kekal hingga ke hujung titian tersebut. Namun, dalam hadis ini, Nabi juga ada menyebutkan tentang orang yang mana dia sudah masuk ke dalam api neraka. Namun ada di kalangan mereka di atas rahmat Allah Allah keluarkan mereka daripada api neraka itu. Ya, Allah keluarkan mereka daripada api neraka tersebut yang mana Allah perintahkan para malaikat untuk keluarkan orang-orang yang Allah ingin keluarkan. Lalu bagaimana mereka ni dah hangus dah. Kan mereka ni dah hangus. Ter uh, dibakar dalam api neraka tapi para malaikat dapat mengenali mereka. Bagaimana caranya? Dengan tanda sujud yang ada di dahi mereka. Kerana api neraka, ia tidak membakar tanda sujud kita. Mereka yang solat, mereka yang mengerjakan solat, mereka yang istiqamah dengan solat mereka. Maknanya, di dahi mereka ada tanda sujud yang mana api neraka tidak membakarnya para malaikat akan cari orang-orang yang begini lalu mereka keluarkan dan dimandikan mereka dengan maul hayat iaitu air kehidupan yang mengindahkan kembali tubuh badan mereka yang akhirnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala tapi janganlah lega pula kita ni kan. Oh, oh akhirnya kita masuk syurga Ustazah. Alhamdulillah daripada masuk neraka selama-lamanya. Akhirnya kita masuk syurga. Kan bagus. Alhamdulillah senanglah kita lega saya dengar akhirnya masuk syurga. Tapi saya selalu pesan begini Muslimah. Kita ni dalam hidup, kita selalunya nak yang first class, A class, everything dalam hidup kita, kita nak yang terbaik. Justru, usaha untuk masuk syurga dalam keadaan yang terbaik muslimah. Ya, ataupun dengan kata lain, usaha diri kita ini dapat masuk ke dalam syurga Allah dengan cara yang terhormat. Kita nak diri kita dibakar dulu oleh api neraka baru masuk syurga? oh saya tak saya, saya tak paksa mana-mana kalau rasa itu pun dah okey kan kadang-kadang orang kata ah, okey apa daripada tak ada at least something lah <laughs> macam tu kan okey at least also something daripada tak masuk terus at least kita masuk apa janganlah macam gitu sekali okey jangan macam gitu sekali kita ni jangan mentang-mentang Nabi kata gini, Nabi kata Oh akhirnya masuk dalam syurga Allah ya Yang penting kita ni ada keimanan dalam hati kita Sekarang ini Kita bincangkan supaya jangan buat dosa tinggalkan dosa itu walaupun kita tahu kita memang saza kita ni semua manusia yang banyak buat dosa kita pun tak ada yang terlepas daripada dosa betul tapi bila kita baca hadis-hadis yang begini ia adalah sesuatu yang menggetarkan jiwa kita agar kita usaha sehabis usaha menghindari dosa-dosa bila kita tahu itu adalah dosa Bukan bila dah baca hadis, oh nanti Allah ampunkan juga tak apalah buat dosa Ini yang kita bincangkan sebagaimana di bahagian yang pertama lah Tak saya kan begitu keadaan orangnya Dan kenapa Imam Ibn al al, al Jauziyah beliau datangkan hadis-hadis yang begini Supaya nak beritahu pada diri kita Dosa jangan dibuat main Bila kita buat dosa itu, tugas kita adalah bertaubat kepada Allah Dengan taubatan nasuhah Taubat yang sebenar-benarnya Walaupun kita tahu kita ada banyak amalan dalam hidup kita ni. Kita dah banyak beramal soleh. Tetapi kita tidak boleh berpada dengan amal soleh yang telah kita lakukan. Kerana banyak yang perlu kita perbaiki. Terutamanya daripada sudut keikhlasan kita tak kala melaksanakan amal soleh kita. Kerana apa muslimah? Jangan kita jadi seperti tiga manusia pertama yang diadili oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hari kiamat ini. Di hari kiamat kelak ada tiga golongan manusia yang akan Allah Subhanahu Wa Taala lihat terlebih dahulu. Pertama, ya, pertama ialah mereka yang mati syahid. Ketiga, kedua, eh baru pertama nak pergi ketiga dah. Okey, kedua, mereka yang belajar dan mengajar ilmu membaca Al-Quran. Ketiga, mereka yang bersedekah. Cuba Muslimah, rujuk pada hadis kita yang berikutnya. Dalam kitab ya, hadis ni ada dalam kitab kita. Apa kata Nabi SAW dalam hadis ini? Nabi kata begini, Inna awalan nasi yuqda fihi yawmal qiyamah. Sesungguhnya ada tiga manusia yang pertama kali akan diadili, akan dihisap pada hari kiamat. Pertama, kita lihat orang yang mati syahid ini. Apa yang berlaku kepada dia? Orang ini, Nabi kata apa? Rajulun ustu syahida. Orang yang mati syahid. Fa'utiyah bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arrafaha. Dia, Tangkanlah dia dan diperhat, diper, diperlihatkanlah nikmat-nikmatnya. Lalu dia pun mengakuinya. Faqala ma'amil tafiha. Jadi Allah tanya pada dia. Kan orang yang mati syahid tu, saya nak cerita senang macam ni. Kalau saya baca satu-satu ni kan, ha, nanti kan. Sekejap tidur pula ya, okey. So saya cerita macam ni. Orang yang mati syahid ini, Allah kehadapankan antara ramai-ramai orang ni Allah kedapkan kepada orang yang mati syahid dulu. Lalu Allah tunjukkan kepada dia nikmat-nikmat yang layak dia peroleh sebagai insan yang telah mati syahid di jalan Allah. Ya? Lalu Allah tanya kepada dia, "Kenapa engkau layak dapat semua nikmat nikmat-nikmat yang aku tunjukkan ini tadi kepada engkau?" Apa kata lelaki ini? Lelaki yang mati syahid ini, dia kata gini. Qatal fika hatta kutil tu. Aku berperang. Aku saling berperang. Iaitu aku pergi ke medan jihad kerana engkau. Sehingga aku terbunuh dalam peperangan itu. Kerana engkau. Iaitu kerana Allah. Itu kata lelaki yang mati syahid tersebut. Tapi Allah kata apa kepada dia? Qala kadzabta Allah kata kepada dia engkau dusta Jangan lupa muslimah Allah itu Maha mengetahui setiap amalan kita setiap niat yang berselindung di dalam hati kita setiap apa yang tidak kita luahkan kerana apa Allah itu tidak pernah Aa, kita kata Allah tu tak pernah kalau orang orang kata Allah tu tak tidur eh kan betul Allah memang tak tidur pun Allah itu tak pernah lalai untuk tahu apa yang ada pada diri kita Allah Maha mengetahui setiap sesuatu yang ada pada hati kita ini setiap niat-niat yang tersembunyi dalam hati kita ini walaupun di luaran kita kita nampak gini kita nampak itu tapi kalau dalam hati kita lain yang orang lain tidak mengetahui Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui sebab itu ketika lelaki ini yang mati syahid itu tadi kan dia kata kepada Allah aku keluar berperang kerana engkau sehingga aku terbunuh kerana engkau Allah kata apa engkau dusta engkau keluar berperang engkau terbunuh pada waktu itu kerana apa engkau ingin digelar sebagai seorang pahlawan ini yang Allah kata kepada dia. Lalu apa yang berlaku kepada lelaki ini muslimah? Allah perintahkan wajahnya dihirik sehingga dia dicampakkan ke dalam api neraka. Ini azab yang Allah berikan kepada mereka yang melakukan satu amal soleh bukan kerana Allah tetapi kerana ingin mendapatkan pujian manusia. Jangan lupa itu muslimah. Sebab itu tadi saya kata amalan kita bagaimana Jangan berpada dengan apa yang telah kita lakukan. Setiap hari, setiap masa kita ada tanggungjawab untuk sentiasa membersihkan niat-niat yang ada dalam hati kita agar kita tidak menjadi orang yang lalai dengan tujuan-tujuan yang mungkin tersembunyi dalam hati kita itu tadi. Didatangkan dengan orang yang kedua. Orang yang kedua dalam hadis ini kan dia adalah orang yang belajar ilmu. Dia adalah orang yang mengajarkan ilmu. Dan dia juga adalah orang yang membaca Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala tunjukkan kepada dia dengan nikmat-nikmat yang selayaknya diperoleh oleh orang yang belajar, selayaknya diperoleh oleh orang yang mengajar dan selayaknya diterima oleh orang yang membaca Al-Quran. Allah tanya kepada dia, kenapa engkau layak untuk dapat semua ini? Apa jawab dia? Dia kata begini muslimah. Ta'allam tu fi ilma wa 'allamtuhu. Aku belajar ilmu ini kerana engkau dan aku mengajarkan ia kembali kerana engkau. Kemudian wa qara'tu fi Quran dan aku membaca al-Quran ini juga kerana engkau. Lalu apa kata Allah kepada dia? Engkau dusta. Tazabta. Engkau dusta. Engkau belajar. Engkau mengajar. Bukan kerana aku. Tetapi engkau belajar. Engkau mengajar kerana ingin digelar sebagai seorang ilmuwan. Engkau membaca Al-Quran. Bukan kerana aku. Tetapi engkau membaca Al-Quran supaya orang gelar diri engkau sebagai Qari. Iaitu orang yang pandai baca Al-Quran. Ini kata Allah kepada dia dan dia menerima nasib yang sama sebagaimana orang yang mati syahid itu tadi muslimah Allah perintahkan wajahnya dihirit lalu dicampakkan ke dalam api neraka Kita berpindah kepada orang yang ketiga di sini iaitu orang yang bersedekah Allah tampilkan dia di hadapan lalu Allah tunjukkan kepada dia dengan nikmat-nikmat yang selayaknya diperoleh oleh orang yang bersedekah lalu Allah tanya kepada dia kenapa engkau layak untuk dapat semua ini dia kata apa? Dia kata begini kepada Allah. Ma taraktu min sabilin tuhibbu ayyun faqa fiha illa anfaqtu fiha lak. Laki ini dia kata kepada Allah, aku tak tinggalkan satu sen pun. Ah, kan kalau dalam bahasa kita lah ya muslimah, aku tak tinggalkan satu sen pun melainkan semua itu aku infakkan di jalan Allah kerana engkau semua perkara, semua benda yang aku suka, aku infakkan kepada di jalan Allah kerana engkau. Dan Allah kata apa? Kata betah, engkau dusta. Kenapa engkau dusta? Engkau menginfakkan harta engkau di jalan Allah sehingga habis tak ada satu sen tu pun bukan kerana aku tapi supaya orang ramai menggelarkan dirimu sebagai seorang yang dermawan. Ini kata Allah kepada dia dan dia juga menerima nasib yang sama sebagaimana orang yang mati syahid dan juga sebagaimana orang yang belajar mengajarkan ilmu dan orang yang membaca al-Quran itu tadi Allah perintahkan supaya wajahnya dihirit lalu dicampakkan ke dalam api neraka ini seksaan yang Allah siapkan azab yang Allah sediakan bagi mereka yang beramal soleh tetapi Dilaksanakan amal soleh itu bukan kerana Allah. Ia dilaksanakan selain Allah. Apa maksud selain Allah? Ia dilaksanakan untuk selain Allah itu untuk mendapat pujian manusia, untuk mendapatkan apa-apa yang yang kita panggil sebagai kesenangan-kesenangan uh, yang ada di atas dunia ini. Yang seharusnya amalan-amalan itu tadi kita buat untuk untuk siapa? Untuk Allah. Sehingga dalam hadis yang lain Nabi kata apa? Di akhirat kelak, bila kita buat sesuatu amalan ini ya muslimah, bukan kerana Allah, Allah akan perintahkan kita cari orang-orang yang kita nak tunjukkan sangat amalan kita tu. Kita nak cari mana muslimah? Saya tanya, nak cari mana ke akhirat tu? Kita pun tak tahu mana, ramai orang sekarang ni yang kita nak syok sangat tunjuk pada orang tu kan. Allah suruh cari. Kau nak kau nak pahala, cari orang tu. Yang kau nak tunjukkan sangat kan, yang kau nak riakan sangat kan, yang kau nak pujian mereka sangat, kau cari. Contoh kita kata, kita ramai followers. Kau cari followers-followers kau lah, yang kau cari aku, apa sebab? Ha, Allah akan suruh kita buat begitu, Muslimah. Ini sabda Nabi. Dalam mafhum ni Nabi kata apa? Allah akan perintahkan kita supaya kita cari orang-orang yang nak kita tunjukkan sangat amalan kita itu tadi, minta mereka supaya mereka dapat berikan kau syafaat. Begitu sekali keadaannya supaya mereka dapat berikan kau pertolongan, supaya mereka dapat berikan kau pahala. Minta pada mereka. Tapi kita tak mampu. Kita memang tak boleh nak cari mereka. Dan kita akan berada dalam keadaan yang memang tak tahu apa yang perlu kita lakukan. Akhirnya kita berada dalam keadaan yang menyesal tak sudah kenapa dulu aku dekat dunia aku buat amalan ini kerana orang itu kenapa aku nak pujian manusia kenapa aku buat ni supaya orang puji aku Supaya aku buat kerana Allah bukan kerana orang lain pada masa itu baru kita tersedar muslimah sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kita tentang situasi ini kerana apa supaya sebelum kita mati sebelum kita menyesal itu tadi kita dapat ubah niat kita, kita dapat tajdid, kita dapat perbaharui. Kita dapat bersihkan niat-niat yang ada dalam hati kita ini supaya kita buat benar-benar demi mencari keredaan Allah. Itu tujuannya. Ya, supaya kita dapat mengubah cara hidup kita, supaya kita dapat ubah perspektif kita supaya kita dapat menjadi seorang muslimah yang benar-benar ingin jalan di atas satu jalan yang tidak tujuannya lain melain untuk melainkan untuk mendapatkan keridhaan Allah itu tadi. Bukan kita baca hadis, oh hadis ni pasal orang nabi kata ada tiga orang eh nanti eh Allah adil eh macam tu ya. Eh. Oh, Kasihan eh, dia orang bukan itu, itu tujuannya bukan sedemikian, Tapi tujuannya supaya kita tidak jadi sebagaimana mereka. Menjadi satu bentuk kesedaran dalam hidup kita walaupun kita buat amalan. Ini sebab kita tak bincang tentang dosa tau muslimah. Dalam hadis ini Nabi bincangkan tentang amalan amal soleh yang dibuat oleh manusia. Tak disebut pun tentang dosa. Beza dengan hadis-hadis yang tadi kan, buat tentang orang kita cerita tentang orang yang melakukan kemaksiatan, orang buat dosa kecil. Tetapi ini ketiga-tiga orang ini adalah insan yang hebat. Orang yang mati syahid insan yang hebat orang yang belajar mengajarkan ilmu, kita tak pernah menafikan kehebatan-kehebatan orang ini. Orang yang baca Al-Quran juga begitu. Bahkan bila kita nampak orang yang bersedekah, Masya Allah, Tabarakallah, kita tak mampu buat sebagaimana dia. Ini semua adalah amalan-amalan soleh yang Nabi SAW ceritakan. Namun di sebalik amalan soleh ini, ia boleh mendatangkan bahaya pada diri kita. Jika kita lakukan ia bukan kerana Allah. Sebab itu kita boleh shock sendiri ke dengan amalan kita. Aku dah buat ni. Oh aku dah semalam dah buat tahajud. Witir hari-hari aku buat solat tasbih jangan cakap on time aku buat. Ha ah, kita kan angger ah tu angger. Kita ni action dengan amalan kita. Baca Quran, kau ada? Aku setiap hari baca Quran. Kau baca Quran tak hari ni? Semua orang tanya, "Angger dah baca Quran hari ni?" "Eh dah baca." "Dah baca." Semua orang tanya. Kenapa kita perlu sibuk dengan amalan orang lain? Amalan kita bagaimana? periksa kembali, muhasabah kembali keikhlasan kita dalam setiap amalan yang kita lakukan. Sebaik-baik amalan ialah amalan yang al akhfiyah Yang mana kita sembunyikan ia daripada orang lain. Itu adalah sebaik-baik amalan. Yang kita nak jaga amalan itu agar ia tidak dimasuki virus riak itu tadi. Ya Muslimah, kita nak jaga amalan itu supaya ia terhindar daripada pujian-pujian manusia. Seboleh mana kita nak begitu. Seboleh mana kita nak begitu. Walaupun saya tak nafikan tak salah. Kita ni kadang-kadang ada perkara yang kita nak beritahu kepada orang lain supaya orang lain ada satu kita panggil motivasi untuk melaksanakan amal soleh. Tak salah. Cuma dari sudut penjagaan niat itu agak sukar. Kalau kita tahu kita tak mampu untuk jaga keikhlasan, lebih baik tidak untuk ditontonkan atau ditunjukkan kepada orang lain. Sebab kita masing-masing mengetahui bagaimana hati kita ni muslimah. Ya, bagaimana hati kita ni sebab tu masuk kelas penawar hati bukan? Nak tahu hati sendiri macam mana kan? Ah, okay. So, ginilah. Bila kita kita tahu hati kita macam mana, kita tahu mana letak kelemahannya, kita tahu mana kekuatannya. Kalau kita tahu kekuatan kita ialah daripada sudut untuk uh, membetulkan kembali, tu tadi, persilakan. Dia tak dia tak memberi apa-apa kesan, dipersilakan untuk kita share dengan orang lain. Bahkan itu juga perkara yang baik. Saya tidak menafikan tentang hal tersebut. Ya, tapi tetap masih ia perlu bergantung kepada niat masing-masing. Ya. Ah, ha. so jangan lupa muslimah. Tentang satu lagi perkara, kita jaga amalan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ini ya. Jangan lupa sikap dan tingkah laku kita sesama manusia. Sebab apa di akhirat kelak kita ada satu akaun yang namanya akaun kezaliman. Ya, yeah. ada satu akaun namanya akaun kezaliman. Ada transaction di situ. Kalau boleh, kita tak nak kita ada akaun ni. Tapi, kita pun tak tahulah ya. Ah, ha, buka ke tidak akaun tu? Ha, Allah ma'alam. Sebab itu sebelum akaun ini disediakan untuk kita, kita kena jaga semasa hayat kita ini agar di akhirat kelak tiba-tiba eh ada bank akaun nama kezaliman lah pula aku ni ah kan terperanjat dah kita. Jadi daripada sekarang kena jaga. Ya. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan tentang akaun ini? Nabi kata begini muslimah. Rujuk dalam hadis kita yang berikutnya jika saya muka surat 81 di situ. Nabi kata begini hadisnya dalam kitab Imam Al-Bukhari Nabi sebutkan man kana'tsa indahu li akhihi mazlamatun min malin aw irdin falyati Siapa yang pernah melakukan kezaliman terhadap saudaranya baik daripada sudut harta mahupun ya daripada sudut kehormatannya jika kita ada menzalimi orang lain daripada sudut hartanya. Bahkan Nabi kata ia bukan semata-mata kita fokuskan pada sudut harta. Tetapi mungkin kita ada menzalimi orang lain daripada sudut kehormatan dirinya. Itu kita jatuhkan maruah diri dia, kita fitnah dia yang buat dia jadi susah, dia hilang banyak banyak kenikmatan-kenikmatan dia akibat daripada fitnah kita. Ya akhirnya dia hilang banyak perkara jatuh maruah diri dia daripada menjadi seorang yang kita panggil di di uh, dilihat sebagai manusia yang baik-baik kerana perbuatan kita yang memfitnah dia dia dizalimi kerana perbuatan kita itu tadi akhirnya semua orang memandang dia dengan pandangan yang hina ini kita panggil sebagai daripada sudut kehormatan kezaliman yang kita buat lalu apa kata nabi dalam hadis ini nabi kata begini fal yastahillaha minhu qabla ay yukhaza wa laysa indahu dinarun wala hendaklah dia mendatanginya dan meminta penghalalan iaitu maaf sebelum dia mendapatkan balasan pada waktu tidak lagi ada dinar ataupun dirham di sisinya maksudnya begini nabi kata kita kalau kita pernah menzalimi orang lain tidak kira sama ada daripada sudut harta ataupun daripada sudut maruah dirinya sebelum kita mati kita kena jumpa dengan dia dan kita kena minta maaf pada dia. Ya, ini pesan Nabi. Kita perlu minta maaf pada dia. Minta halal harta yang dah kita ambil. Okey. Minta maaf pada maruah dirinya yang telah kita calarkan. Ini pesan Nabi. Sebelum kita mati, kita kena buat sedemikian. Sebelum datangnya Hari yang mana dinar dan emas uh, apa tadi dinar dinar dan dirham ia tidak berguna lagi itu pada hari kiamat. Kerana apa muslimah di hari kiamat begini yang jadinya. Fa in kana naslahum hasanatun ukhiza min hasanatihi fa utiyahaa hada wa illa ukhiza min sayyiatihi fa turihat alayhi thumma turiha finnar. Nabi kata apa? Di hari kiamat kelak jika orang itu memiliki sejumlah kebaikan Maka sebahagian kebaikan tersebut akan diambil Dan diberikan kepada orang yang dizaliminya tadi Ini kita panggil sebagai transaction Akaun kita masuk ke akaun dia Ya, yeah, uh, okelah okay kita panggil pay letter lah ni ha, Nanti hari kiamat orang oh, aku pay kat kau okay. So macam mana nak pay tu? Dia berlaku begini Muslimah Bila kita menzalimi orang lain di hari kiamat kelak, Setiap kebaikan kita Akan ditransfer Kepada orang yang kita zalimi Itu tadi Sehingga kita dah Kosong dah Kebaikan-kebaikan Bila dah tak ada lagi dah Amal kebaikan yang seharusnya Yang makna kita masih lagi ada Yang perlu ditransferkan kepada orang Itu tadi ya Apa yang Allah buat Keburukan orang itu Allah akan pindahkan kepada kita. Yang akhirnya Nabi kata apa? Mana tadi? Masya Allah. Lalu dia dilemparkan ke dalam neraka. Ya, lalu orang itu dilemparkan ke dalam neraka. Ini yang saya kata akaun kezaliman yang Allah bukakan untuk kita di hari kiamat kelak. Kerana apa? Ketika kita di atas muka bumi ini, kita buat perkara-perkara yang menzalimi orang lain. Jadi, jangan seronok sangat bila kita ni menyakiti orang lain muslimah. Ya? Jangan kita nak apa ah, dan muka dia, oi aku puas hati aku Selagi dia tu tak kenal memang tak puas lah hati aku Bila dia dah terkenal tu, oi selena aku tidur malam ni Jangan kita seronok sangat Muslimah Hari ini memang kita seronok Tapi pada hari kiamat kelak, keseronokan itu gone, ha, hilang Macam tu hilang, tak ada maknanya keseronokan kita Ya tak ada maknanya keseronokan kita ni jadi sebelum kita buat perkara-perkara yang tidak baik kepada orang lain, iaitu menzalimi orang lain ini ya, hati-hati. fikir banyak kali. Jangan ikut keinginan hati kita. Saya faham muslimah. Kita kalau boleh kalau ada orang ya, yang kita tak suka, yang kita benci ni kan, kalau boleh kita memang nak susahkan dia. Yang kita rasa apa, tapi dia dah buat kat saya apa -sa. takkan saya tak boleh buat kat dia Tak fair tau macam ni, asyik saya je kena, saya nak buat je pula lah Jangan balas Kita dapat apa? Kepuasan hati Apa yang kita dapat? Bahagia hati kita Bahagia itu sementara Ya, merana kita kekal selamanya Di mana yang kekal selamanya tu? Di akhirat kelak Jadi, jangan menjadikan diri kita seorang muslimah yang ikut sangat perasaan tak puas hati kita. Yang ikut sangat nak puaskan hati tadi sampai kita menzalimi orang lain. Walaupun saya kata dia menzalimi diri kita. Tak apalah. Kan? Uh, mak saya selalu kata gini, biar orang buat kita kak, kita jangan buat orang lain. Uh, okay? Uh, so Nabi ingatkan kepada kita muslimah, last sekali. Nabi kata begini, tentang betapa panasnya api neraka. Okey? Pada hadis yang berikutnya, Nabi ingatkan tadi sepanjang per, uh, perbincangan kita kita ingatkan tentang dosa-dosa kita ingatkan tentang amal yang yang kita buat bukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala kita bincangkan juga tentang amalan uh, perbuatan kita yang menzalimi orang lain yang mana semua itu menyebabkan kita masuk ke dalam api neraka lalu dalam hadis ini Nabi ceritakan bagaimana kepanasan yang ada dalam api neraka kalau kita rasa kita nak jadi hot sangat uh, masuklah dalam sini kan okey <laughs> hot stuff sangat kan okey masuk sini masuk di situ so kita lihat di sini kepanasan api neraka ni muslimah dia adalah kepanasan yang tidak tertanding Nabi kata begini dalam hadis kita dalam kitab ini Nabi kata apa narukum ya, uh, lihat ya pada pada hadis yang bawah itu memang ada hadisnya tapi saya nak skip hadis itu kita pergi kepada hadis yang seterusnya dalam as sahihain dari Abu Hurairah radhiyallahu an dia mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda narukum hadhihi allati yuqidu bani adam juz'un wahid min sab'ina juz'an min nari jahannam nabi kata api kalian ini api yang nabi nampak di hadapan para sahabat itu tadi kan yang dinyalakan oleh anak adam yang kita nyalakan kita nyalakan api di atas stove kita lah contohnya yang muslimah okey nabi kata adalah satu kepanasan kita panggil suhu dia suhu dia itu adalah hanya satu dari tujuh puluh suhu uh, yang ada dalam api neraka jahannam. Seventy, tujuh puluh. Tapi yang ada dekat dunia ini, panas yang kita dah rasa panas yang boleh membakar, boleh membunuh itu tadi kan, kepanasannya hanya pada darjat ataupun pada satu level, pada level yang pertama. Neraka tujuh puluh. Ya, darjatnya. Kita dekat dunia ini yang kita tak boleh tahan ni satu saja yang boleh membunuh dan mematikan yang boleh menghanguskan yang boleh memusnahkan segala harta benda kepanasan itu hanya pada level yang pertama belum lagi api neraka yang mana uh, tu, levelnya sampai ke 70 boleh tahan jawab sendiri <laughs> ya jawab sendiri kan sebab kadang-kadang ada orang kata tak apa, apa masuk neraka dulu nanti masuk syurga juga. ada ah, orang macam itu, action je, act. Ha, ah, kan act, rasa boleh masuk neraka. Okey. Nabi beritahu pada kita, jangan sombong dengan kepanasan ini muslimah. Satu, dengan tujuh puluh, gapnya, jurangnya begitu jauh sekali. Jika yang pada tahap yang satu, di atas muka bumi ini. Kita tak boleh tahan. Kita tak boleh tahan. Apatah lagi yang tujuh puluh itu. Sekali lagi, dalam hadis ini tujuannya ialah supaya kita berusaha menjadi seorang muslimah yang menjauhkan diri kita daripada api neraka. Kalau kita sayang diri kita ni muslimah. Ya. Pastikan kita berusaha ke arah yang terbaik iaitu syurga Allah. Bukan neraka Allah. Okey. Baik muslimah, itu sahaja perbincangan kita untuk petang ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya daripada perbincangan kita pada petang ini. Ya. Uh, mungkin ada apa-apa soalan yang ingin dikemukakan Saya boleh ambil satu soalan jika ada Okey kita ada soalan daripada Puan Rukia Nikmat di sini uh, Salam Ustazah, adakah dengan hanya melakukan yang wajib sahaja dengan istiqamah, sudah dikira mengerjakan amal soleh tanpa melakukan yang sunat. Uh, salam Puan Rukia, ya sudah kita dah dianggapkan sebagai uh, melaksanakan amal soleh. Ya, sudah dianggap sebagai melaksanakan amal soleh. Namun, kalau kita dapat top up dengan amalan sunat juga adalah terbaik, bahkan lebih baik. Bezalah, ya, orang yang melaksanakan amal soleh yang wajib saja. Dan orang yang melaksanakan amal soleh wajib dan sunat. Bahkan dalam sebuah hadis sekunderi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan apa kata Allah? Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan hamba Aku dia mendekatkan diri Aku dengan amalan-amalan yang sunat sehingga apa? Sehingga Aku mencintainya. Kenapa kita buat amalan yang sunat itu tadi? Puan Rukia? Supaya apa? kita dapat jadi hamba Allah yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun saya tidak menafikan, mereka yang buat amalan-amalan wajib saja Allah juga cinta. Tetapi levelnya pasti berbeza. Betul tak? Tahapnya adalah berbeza. Dan kita nak kecintaan Allah kepada kita pasti kecintaan yang terbaik daripada yang lain. Supaya apa? Kita dapat dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perkara yang lain juga yang kita perlu perhatikan ialah amalan sunat ini ia membantu untuk kita panggil melengkapkan amalan wajib kita. Ya, sebab dalam hadis yang lain Nabi SAW ada menceritakan ya, dengan mafhumnya di sini Nabi kata di akhirat kelak amalan kita yang pertama saya bagi contoh amalan solat kita yang pertama yang akan dihisap adalah solat Allah Subhanahu Wa Taala akan suruh malaikat periksa amalan solat kita ni bagaimana? Yang wajib, ia terlebih dahulu. Kemudian Allah tanya, ada tak kekurangannya? Jika ada, lihat pada amalan sunatnya, iaitu solat sunatnya. Ambil pahala amalan solat sunatnya itu tadi, masukkan sekali dengan amalan wajibnya. Ia melengkapkan. Maknanya apa yang kurang di ditambah tadi, jadi komplit sebab kita tak pernah tahu juga amalan-amalan wajib yang kita istiqomahkan itu tadi bagaimana penerimaannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ya kita solat fardu contohnya kita solat wajib kita solat zuhur tadi setiap kepekerjaan amalan-amalan kita ni dia ada penerimaannya ada ada nilainya di sisi Allah yang kita tak tahu berapa Cuma saya nak bagi satu analogi begini supaya kita dapat jelas eh, ya, tentang apa yang cuba saya sampaikan. Kita cuba letak. Mungkin saya kata gini, mungkin ni ini wallahu alam yang mungkin. Mungkin amalan solat kita kita letaklah markahnya 100. Tapi yang kita buat, ya, yang kita buat daripada sudut penilaian Allah, kita cuma mampu dapat 50 saja. Kalau dalam kata lain kita kata just pass. Betul tak? Oh, aspas di 850 saja. Dia tak cukup. Tapi kita ada amalan sunat kita yang membantu untuk melengkapkan markah itu tadi. Namun, itu saya kata. Kalau kita amalan wajib kita Allah letakkan 100 per 100, alhamdulillah. Lalu kita ada amalan sunat kita top up lagi dia jadi lebih banyak. Sebab itu level kecintaannya berbeza. Ya? Orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah dengan amalan-amalan yang wajib itu tadi memang Allah Subhanahu Wa Taala cinta pada dia. Namun orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah dengan amalan wajib dan amalan sunat dia ada dua lagi points yang kita kata. Ya, ada dua lagi perkara yang menyebabkan dia itu layak mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tak salah saya kata. Ya tak salah. Jika kita nak just istiqamah dengan amalan wajib kita itu saja tadi. Tapi terbaik saya kata usahakan. Ya, usahakan untuk kita dapat melaksanakan amalan-amalan yang wajib. Ha, sebagai uh, cara kita untuk lebih ada uh, kita panggil mana, ya? hubungan yang kuat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu alam bisawab. Okey, baik itu sahaja saya kira perbincangan kita untuk petang ini kan suara saya dah nak hilang. <laughs> Okey mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kesihatan kan <coughs> dengan kesihatan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan kelapangan masa untuk kita bertemu di minggu hadapan. Ya terima kasih kepada semua muslimah yang mengikuti pengajian kita pada petang ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati masanya dan Allah Subhanahu wa taala juga memberkati ilmu yang saya sampaikan untuk diri saya dan kita semua juga di sini. Saya so, tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.